Okey, 30. Okey, 30 naik atas. Naik atas berapa? 1.5. 1.5 kali 10, 15 Okey, naik ke atas 15. Okey, 15. Okey. So sekarang ni bila ada lagi atas lagi 5 5. Okey. Lepas tu 7.5. 7.5 ke kanan, enter. Lepas tu berapa tu? 3 Ni 3 3. Okey, 3 30. 3 ke 1? 1 10. Tak clear sangat lah. Okey, 10. Okey, kita putuskan dulu. Escape je, putuskan. Okey, so sekarang kita start daripada bawah ni. Ni naik atas 2.5. 5 ke atas. Okey, lepas tu berapa? 3 tolak 2.25. Berapa tinggal? 0.75. Maksudnya 7.5 Sebab kita dah kalikan dengan 10 7.5 ke ni. Okey, lepas tu 5 ke atas. Kalau elok awak tukar-tukar terus unit tu. 5 ke atas. Okey, lepas tu 7.5. Okey. 1.25 tolak dengan 0.5, 0.25. Maksudnya tinggal berapa? Baki atas ni. Okey, 75. 0.5 tinggal. Okey, 5 lah. Okey, so terus je sini. Lepas tu buat line. Sini tadi ada. Kita dah pecahkan dia sini. Sini pun kita dah pecahkan tadi. Ni. Okey, ni buang. Lepas tu kita buat tadi tu. Ni buang. Buang, erase Ni. Erase, buang. Ni tak nak, ni tak nak. Okey, dah. Siap. Okey, tengok dia punya dimension yang telah di-skillkan ni. Okey. Okey, ni jadi 45 Ni jadi 45. Okey, ni jadi 60. Lagi apa lagi? Okey, 23. Kalau awak continue, dia akan continue Okey, itu jadi 30. Continue. Okey, undo.
Okey, awak ikut ni